Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jadi sesi ketiga ni saya nak share tentang um, uh, Testimoni diri saya sendiri eh. Setelah saya amalkan makanan organik selama 2 ke 3 bulan ha, uh, Lebih kurang macam tu lah Atau lebih Atau lebih, lebih kurang macam tu eh. So um, saya fokus kepada makanan organik yang berasaskan Uh, Makanan yang sangat tinggi um, Pencemaran residu glyphosate Racun herbicide ni lah eh, uh, Yang makanan yang dipot daripada Canada, US ni eh, dengan Australia Gandum, tepung gandum Dan produk-produk yang berkaitan dengan tepung gandum lah Biskut, roti semua eh uh, Bali, oats, jagung uh, Semua ni saya tak ambil eh, saya hanya ambil yang organik saja. Kau gandum, oat, gula perang ah, gula perang pun saya ambil yang organik saja eh. So saya dah mula dah makan makanan organik tapi tak menyeluruh lah. Saya fokus kepada yang uh, tinggi yang sangat tinggi glifosid. 11 kali ganda mengikut kajian eh. Gandum daripada US dan Canada 11 kali ganda. Sebab dia spray racun glifosid direct kepada pokok 10 hari 2 minggu sebelum dia harvest oh, so dia punya racun tu duduk dekat hasil tanaman eh, bijirin eh, gandum ke oat ke canola ke sunflower ke kan jagung uh, banyak lah eh. dah, dah 10 hari dah dah, dah harvest eh. so uh, 11 kali ganda eh kandungan residu Glyphosate dalam makanan diimport dari US dan Kanada ini ditanam saya komersial bukan organik. Kalau organik daripada Kanada, US atau Australia termasuklah eh organik makanlah. Ah ha, ini yang tak organik. Ha, so. so saya dah makan uh, tepung gandum uh, organik Turki, Australia yang saya nampaklah dekat Jaya Grosa, a uh, Aeon apa tu Tesco ada sudut organik kan. Situ pun ada juga Uh, satu lagi tempat kedai BMS organik. Uh, kedai BMS organik saya selalu beli uh, biskut bio crackers uh, yang dibuat menggunakan hanya minyak zaitun extra virgin, tak ada minyak lain eh? minyak RBD tak guna. Shortening margarine lagi tak guna lah Emulsifier pun tak ada eh? So minyak zaitun extra virgin Mahal sikit lah 200 gram, 250 gram dalam RM15 eh? So makan sikit je tu satu paket tu eh cukup kenyang sampai tengah hari kadang-kadang sampai 2 3 4 pun makan nasi pun alhamdulillah eh tak ada angin tak ada gastrik kemudian gula perang juga organik eh ha, jangan makan gula perang yang tak organik sebab gula tebu yang ditanam secara komersial uh, juga banyak racun uh, ini komersial ni memang racun banyaklah susah nak cakap kan zaman sekarang So, ini antara yang saya makan-makan organik dan minum air. Eh. Minuman air mesti air yang bertapis menggunakan penapis yang berkualiti uh, at least 0.5 micron. Dia punya cartridge filter oh. tu, eh. carbon filter. Carbon daripada kelapa kan. So, saya punya sistem penapis air, uh, saya guna pure apa entah. Saya tak ingat lah, pure. Kalau nak guna uh, kuku boleh. Uh, yang ada mineral dan retain dia punya mineral. Apa tu? Allahumma salla. Lupa pula saya. Coway hexagon kalau air apa tu? Air Kauwi pun boleh tapi pilih yang ada cartridge yang bukan RO punya eh. Ya. jadi ada mineral bau de hidratkan sel kita. Tak kita minum air. Banyak lagi banyak a tidak membasahi sel kita dan kita akan dahaga je dia tak hidratkan sel eh kalau ada RO kalau minum dia banyak dan semata-mata dia sajalah so uh, penting eh ni semua untuk maintain kita punya metabolisme saya nak cerita ni tentang metabolisme tubuh kita eh uh, sebab saya ada juga uh, masalah metabolisme eh dipanggil saya genetik saya ada buat test darah ujian genetik darah dia ambil darah eh, eh bukan dia ambil darah dia ambil skrip daripada tisu dalam mulut eh So dia tengok gen saya, saya punya genetik ada uh, masalah dengan metabolic syndrome. Ah uh, metabolic syndrome ni maksudnya uh, metabolisme tubuh saya tidak dapat uh, berjalan dengan efisien lah untuk uh, metabolisme kalori, gula, kolesterol lemak dan protein kan. Uh, mungkin proses-proses gluconeogenesis penghasilan gula daripada Uh, lemak dan protein pun tak efisien lah kurang efisien lah uh, saya punya genetik kurang efisien lah so lepas saya dah amal makanan whole foods alami seimbang bebas kimia kan? Eh? dan minyak jahat lemak jahat goreng pun minyak RBD saya tak makan so gula memang cantik normal eh antara 5 ke 6 cantik eh 5.6 6 point kadang-kadang lah tapi kalau tak makan goreng dan minyak RBD memang tak cecah 6 pun eh. 5 point something. 5.6, 5.5 macam tu. Memang cantik gula. Uh. so, fatty chemical pun tak makan eh. Produk yang ada emulsifier saya tak makan. So, tapi selepas saya amal makan makanan yang organik ni, Masya Allah. Oh, lagi powerful dia punya efek eh badan kita lebih robust kita punya metabolism uh, very efficient eh. walaupun kita tak makan dalam jangka waktu yang lama berpuasa ha. tapi kita tak ada rasa macam kekurangan gula eh. orang yang masa, mengalami masalah metabolik eh. metabolisme uh, carbohydrate lah especially eh. Tapi kalau dah ada metabolisma, masalah metabolisma, gangguan metabolisma, maka biasanya dia akan cover sekali lah metabolisma karbohidrat, metabolisma lemak, metabolisma protein sekali lah kan. Okay. Um, uh, bila saya amal tu, saya tak ada rasa simptom-simptom uh, gula rendah yang selalu saya ceritakan kan uh, sebab Uh, ...ramai, makin ramai orang... Benda. ...dan saya pun ada rasa benda ni... Uh, ...saya pun mengalami... ...simptom-simptom eh, hypoglycemia... ...dan simptom-simptom hypotension... Uh. ...so... ...saya dapati... Uh, ...bila saya makan... ...dan orang yang begini makan lebih... ...bahan-bahan yang tinggi antioksidan... ...makanan yang pahit... ...makanan yang masam... ...makan prebiotic, probiotic... ...semua akan trigger... ...masalah, simptom-simptom kelemahan hypo hypo ni lah kita sebut hypo lah cover lah hypotension ke hypoglycemia walaupun true ke false ke tak kira tapi simptom tu ada kita rasa ha? Eh? dizzy dada, dada tak selesa ketat pernafasan tak selesa tak puas eh? uh, kadang berdebaran ha? Uh, lepas tu uh, lemah sampai ke tahap menggigil itu betul-betul gula rendah lah kan kalau dah menggigil kan ha, itu bila menggigil kita akan rasa uh, jantung lajulah sebab kita kena ambil ses karbohidrat dengan cepat eh simple karbohidrat dengan cepat supaya dia serap terus untuk normalkan balik tahap glukos dalam darah kita hmm gitu eh tapi setelah ama makan organik ni masya-Allah benda ni semua tak ada eh walaupun kita tak makan kita bukan masalah hypo je kekurangan gula yang true hypoglycemia ataupun yang false ke tak ada eh. Ha, kita tak lapar, perut tak pedih, tak meragam, angin pun tak ada. Cantik. Oh, jadi maksudnya mekanisme. So sel kita ni macam mekanik lah. Cuma dia punya uh, mekanik dia menggunakan uh, enzim ya, uh, biokimia. Ha, tidak bahas biokimia. Ha, menghasilkan tenaga kimia ATP. Metabolisma ni bagi berdua kan Anabolisma dan katabolisma Anabolisma adalah proses Metabolisma yang terlibat dalam uh, Sintesis molekul-molekul uh, Yang lebih panjang uh, Yang lebih kompleks uh, Biasanya polimer lah Contoh macam penghasilan protein Daripada asid amino Semasa proses gene expression tu kan uh, uh, Penterjemahan gene kepada protein uh, Itulah proses anabolisma lah menghasilkan protein ni. Eh. Proses menghasilkan uh, lemak eh daripada asid lemak yang bebas tu kan. Ah ha, itu pun anabolisme juga. Ha eh. Dan proses pertukaran glukos pada lemak. Ha eh. Uh, uh, proses katabolisme adalah proses penguraian molekul-molekul dalam tubuh kita eh daripada molekul kompleks pada molekul single unit uh, single unit molekul uh, macam daripada karbohidrat kanji kita makan nasi uh, roti biskut dia jadi glukos uh, proses glikolisis uh, apa tu uh, ini semua katabolisme lah eh Uh, penguraian karbohidrat menghasilkan tenaga kan penguraian lemak beta oxidation asid lemak ha uh, itu pun katabolisme menghasilkan tenaga kan uh. Ini berlaku dalam mitokondria. Hmm. Kemudian uh, proses uh, apa tu? Uh, penguraian protein, lemak dan karbohidrat uh, itulah secara umumnya kepada molekul yang lebih ringkas eh. Uh, itu proses katabolisme lah. Jadi um, yang saya nampak eh bila kita tak makan yang pertama sekali kita kena Uh, jaga uh, paras glukos dalam darah kita kan pada tahap normal antara 4 hingga 5.5 eh uh, antara gitulah 5.5 5.6 5.2 eh ni fasting blood glucose kita kena maintain walaupun kita tak makan glukos kena tahap 4 ke 5.5 5.6 kalau tak kita akan mengalami simptom hipoglisemia bila turun 3.9 ke 3.8 seterusnya 3.5 3.4 sampai 3.02 ah itu sudah mengalami simptom hypoglycemia dan semakin teruk semakin teruk eh ha, kalau ada tahap 2 1 tu boleh pengsan lah ha, eh boleh sampai pengsan otak eh otak tak berfungsi dan organ tak berfungsi tak mesti jantung dan paru-paru ha, itu bahaya dia lah kan jadi sebenarnya sistem badan kita ni Allah oh, Taala cipta memang very very efficient bila kita tak makan maksudnya uh, Setiap makanan mesti ada karbohidrat lah kan. Simple atau kompleks. So, uh, gula kita sub. Okay. Kita akan dapatkan gula daripada makanan semua utama. Tapi kita tak makan dah tak ada dah. Cut, cut off kan. Semua kedua adalah daripada um, glycogen. Simpanan glycogen. Eh? Karbohidrat. Eh? Glukos yang uh, yang ditukar kepada bentuk karbohidrat. Eh? Polimer uh, glukos. Uh, eh? glikogen dalam hati dan juga dalam otot. Ha. Yang bila glikogen dah habis, eh, dah lapar, dah habis semua glikogen ataupun senaman yang yang kuat. Ha. Jadi glikogen dalam hati dan otot boleh habis. Eh. Aktiviti fizikal yang berat ha. pun boleh habis. So kita akan guna sumber yang ketiga daripada lemak. Eh. lemak. Ha. Simpanan lemak kita di bawah kulit, di punggung, bahagian perut eh semualah semua bahagian tubuh kita eh sel sel lemak sel adipos eh so kalau uh, kalau daripada sumber glikogen senang je hormon glukagon dikeluarkan maka dia akan uh, tukarkan glikogen kepada glukos ha, ni katabolisme lah kan terus uh, dirembes dalam darah dan glukos akan normal lah kan proses ni cepat tak ada masalah tapi yang masalahnya ni penukaran lemak kepada glukos dan seterusnya kalau lemak kita dah habis ah ini dah kebuluran ah ini tahap kebuluran lah kebuluran dah berapa hari tak makan berbulan-bulan tak makan itu stok glikogen memang tak ada lemak dah habis tinggal protein otot ah kita akan guna stok protein otot untuk tukarkan kepada ditukar kepada molekul glukos gula eh untuk maintain gula dalam darah kita jadi kita tak cerita pasal hak protein kita cerita pasal tahap lemak eh simpanan lemak kita untuk tukar pada glukos gula dalam badan kita so proses yang berlaku adalah dipanggil gluconeogenesis eh proses ni sangat penting untuk maintain gula dalam darah kita dalam keadaan kita lapar dan dalam keadaan kita agresif beraktiviti yang sangat-sangat lasak eh aktif so kita akan convert lemak kepada gula jadi proses ni terencat ataupun slow down ha, di mana bila kita punya proses conversion lemak kepada glukos lebih perlahan daripada penggunaan glukos oleh sel-sel tubuh kita maka net glukos dalam tubuh kita akan berkurangan dia berkurang kurang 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 sampai kita jadi hipoglikemia kan jadi kita kena cepat ha, hasilkan glukos daripada stok lemak kita ha, ini saya nak cerita eh Ha, proses ini yang perlu di, uh, dijalankan dengan efisien oleh tubuh kita. Jadi uh, sebenarnya racun glifosat ni dia mempengaruhi uh, uh, proses metabolisme tubuh kita. Enzim-enzim yang dihasilkan oleh tubuh kita. Sebab glifosat ni sebenarnya adalah uh, asid amino tiruan yang ditambah dengan molekul sisi. Jadi dia macam bertindak macam asid amino glycine ya, dalam protein kita tapi dia punya function as asid monoglycine tu kurang uh, kurang eh baik dia kurang uh, kurang berkesan lah kalau enzim tu tak boleh digest lah uh, tak boleh digest makanan yang kita makan kalau ada glyphosate dalam enzim kalau otot kita buat daripada glyphosate, dan otot kita pun bermasalah eh? Uh, bermasalah penyakit tak tak kuat lah otot kita lemah eh? buat kerja lebih sikit lenguh lah, sakit-sakit otot lah, krem lah macam-macam lah kan. Terkoyak otot lah, sendi-sendi kita, ha, semua lah. Protein ni ha, berada dalam tubuh kita di segenap tubuh, eh, ha, sudut sel tubuh kita. Setiap sel ada, organ, tisu semua ada protein kan. So, Uh, bila glyphosat sedang sudah masuki sistem tubuh kita maka kita tidak dapat hmm, melakukan proses gluconeogenesis dengan efisien optima uh, ini menyebabkan kita lemah eh? Uh, eh? especially eh? dia block metabolisme kita ganggu metabolisme sel tubuh kita lah eh? so proses metabolisme dalam sel kita ada banyak mungkin beribu ribu ribu yang menggunakan enzim bermacam-macam jenis enzim beratusan ribu jenis enzim kan puluhan ribu je nak So, dia dah mengganggu proses tu. Jadi, kita akan rasa lah uh, lemah, hypo, tak boleh tahan. Kena makan je selalu. Uh, Sebab so, tu orang dulu-dulu dia makan uh, dua kali atau tiga kali sehari. Pagi mungkin pukul 9, 10 dia nak prepare, nak masak tu dengan dapur kayu nak tiup api. Eh, dia mana dapur gas. Dia mana dulu kan. Uh, so nak prepare makanan tu lama. Ha, nak makan tengah hari mungkin pukul 3 4. Kan? Ha, makan malam mungkin yang tengah hari tu sampai malam. Ataupun dia makan dua kali sehari je. Ha, macam gitu. Tapi memadai keperluan tubuh dia. Begitu kan? Eh. So, sebenarnya tubuh kita tak perlu makanan yang banyak. Eh. Macam harimau, eh. macam kucing, anjing. Dia makan sikit je. Kan? Sebab Bukan macam kita manusia kan, lapar je beli keripik, lapar je beli roti, beli biskut, roti canai, kuih, semua ada. Kan, kedai pembanyakan, boleh beli kat kedai, restoran, kat rumah ada stok makanan. Makan je kerja kita kan, lah. itu yang menyebabkan kita punya uh, kesihatan makin berkurang, penyakit bertambah. Metabolisme pun boleh ganggu dengan makanan yang banyak, walaupun manfaat makanan whole foods yang alami yang sihat, lah, tapi berlebihan pun boleh mengganggu blok eh? boleh merencat metabolisme sel-sel tubuh kita ya, eh? jadi uh, untuk uh, menjadikan tubuh kita robust jadi kita tak mengalami hypo hypoglycemia atau apa, hypotension uh, walaupun kita tak makan pelapa jadi kena uh, elak makanan yang mengandungi racun residu racun eh? pesticide glyphosate semua ni eh? kena elak Minyak-minyak eh, lemak jahat tu memanglah kita tak makan kan. Ha. Tapi kalau kita elak Glyphosate ni, so kita punya sistem tubuh, kita sangat efisien sehingga kita makan benda-benda yang uh, mudarat yang lain, kita boleh tackle alat atasi eh, sekali sekali-sekala, sikit-sikit. Tak apa, tak apa, kalau banyak-banyak pun tak boleh juga kan. Badan kita ada limit juga. So that's why uh, saya nampak eh, perubahan yang sangat ketara. Eh? Uh, biasanya kalau saya puasa petang aja dah mengantuk letih kan ah ha, letih. ah ha, lepas buka puasa lagi letih ah ha, lagi letih ini semua melibatkan proses a uh, metabolisme sel gitu eh. ah metabolisme sel by available nutrient semua melibatkan enzim dan protein ya eh. ha, ah carrier protein banyak molekul protein dalam badan kita berfungsi fungsi dia banyak neurotransmitter semua eh So bila kita makan glyphosate, racun glyphosate, dia ganggu proses ni semua. ah, ha? ha, dia ganggu. Even proses penghadaman makanan dan juga bakteria baik pun dia boleh bunuh. Ha, eh? Banyak ha, dia punya efek dalam badan kita. Jadi menyebabkan badan kita tidak secekap ha, dengan oh, manusia zaman dulu yang bebas racun-racun ha, dan kimia kan. Ah, ha, begitu eh. So, ha, saya nampak benda ni sangat-sangat uh, bagus eh. Jadi saya syurkanlah kepada uh, apa ni yang melihat video ni. Uh, lepas ni cubalah amal makanan-makanan organik eh. Uh, bukan semestinya certified. Kalau kita tahu uh, apa ni petani-petani atau penanam-penanam sekitar kita di dalam negara kita yang mengamalkan makanan bebas, dia tak spray racun dan kita makannya. Uh, tak perlu nak certified NASA lah nak uh, body-body yang apa ni yang diiktiraf lah konon tapi mahal 3 4 5 kali ganda kan tak perlu eh uh, kalau kita boleh tanam sini lagi bagus bagus eh? tanam ubi ke jagung ulam-ulaman buah-buahan pisang betik dan kita makan itu memang sure organik lah kita sini tanam kan uh, begitu eh tapi yang penting sumber-sumber daripada Uh, makanan yang diimport eh dari Asan kena ini kena jaga betul kalau boleh yang ni nak jaga organik sebab so, depa yang banyak guna racun eh depa uh, banyak guna racun sebab depa ladang dia luas satu negeri kan eh, tak terkawal eh pakai helikopter nak spray racun kapal terbang sama jadi ah uh, begitu eh cuba aman makan makanan organik Sedai upayalah ah uh, berapa jenis makanan yang paling penting tepung Oti... Biskut... Eh, Kuih-kuih mui yang kita buat guna tepung lah... Oat... Ha, oat sangat tinggi ni... Eh. Uh, glyphosate... So... Oat beli yang organik... Gula... Ha, eh, Gula perang eh... Kita tak pakai gula putih lah... Tapi gula perang organik eh... Sekarang... So kita tingkat satu level lagi eh... Kita punya... Uh, standard diet kita insyaAllah... Ha, dan kita akan jadi orang yang robas eh... Kita tak lapar... Tak mudah angin masuk... Tak pedih perut kalau tak makan eh... Ha, sebab hormon serotonin yang kita sebut tadi uh, dihasilkan oleh mikrobiom. Usus kita menghasilkan hormon serotonin yang uh, optima. optimal. Uh, jadi dia boleh uh, apa ni sistem warna mana dapat fungsi dengan baik. Uh, dia dapat mengelakkan uh, jus gastrik, jus asid daripada makan kita punya dinding perut. ini uh, fungsi hormon serotonin. Eh. ini uh, ada dalam kajian ni buat. So dan juga bakteria baik. Ha, bakteria baik eh. Mikrobiom dalam usus kita seimbang tu. Uh, dan peristesis yang elok kan. Ha, uh, dia apa ni tadi? Serotonin kita level dalam perut kita optimal kan. Jadi kita tak ada semelit Uh, pembuangan besar lawas eh, Tak ada tinggal Dia punya sisa-sisa makanan Jadi tak jadi toksik Dan dia flush balik bakteria jahat pergi sampai ke usus kecil lah jadilah sibo pula kan small intestine uh, uh, bacterial overgrowth oh, macam-macam penyakit so bila kita ambil aman makan-makan organik ni kita akan optimize seluruh sistem tubuh kita organ-organ tisu sel sebenarnya eh bukan metabolisme saja yang kita kata gluconeogenesis pengas, penukaran lemak kepada glukos uh, di samping juga ketun bodis lah eh? Ketun bodis kan kita, Bila kita puasa lama Ketun bodis akan uh, Ditukar daripada asid lemak kan Ko uh, enzat Ko Ko A apa benda entah uh, Apa tu uh, Ketun bodis uh, Ketun bodis eh tapi walaupun kita boleh guna sumber keton dalam tambahan kita Bila kita keadaan lapar dan berpuasa Tapi tahap gula dalam still mesti 4 hingga 5.5, 5.6 Begitu Walaupun kita tak makan Mesti begitu Kalau tak ada sel yang tak berfungsi eh? Ada sel yang tak berfungsi Kurang Kita perlu bau kita akan Aktif eh bertenaga sebab tu orang zaman dulu zaman sahabat dia orang berperang zaman bulan puasa bulan Ramadan tapi boleh menang maknanya dia orang berkuat tenaga lagi kuat masa berpuasa saya pun rasa bila berpuasa dengan amalan makanan yang sihat ni iaitu makanan whole foods alami seimbang bebas kimia dan jimbo organik eh bebas racun-racun semua baru kita dapat badan yang betul-betul optimal sihat eh oh, function kuat eh? kuat dari segi tenaga kita boleh sustain eh walaupun uh, lewat petang kita masih bertenaga dan kita punya tapak tangan tak sejuk ha uh, biasa orang puasa tapak tangan dia akan sejuk lewat petang dia akan sejuk so maksudnya bekalan glukos dah makin kurang kepada sel-sel periferi eh uh, bekalan glukos dah semakin kurang uh, bukannya uh, glukos tak tak ada tapi uh, proses gluconeogenesis dia tak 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 efektif eh. Uh, lemak tak boleh convert uh, kepada glukos. Uh, slow, very slow. Uh, jadi kita aktif tenaga eh. Uh, inilah dia punya rahsia eh macam mana kita nak uh, Apa tadi ah uh, mau um, tubuh yang betul-betul berfungsi ya. Uh, berfungsi. Kita sebenarnya tak perlu makan 5 6 kali sehari, tak perlu eh. Cukup dengan 2 kali, 3 kali sehari. Ha, maksimum 3 kali. Ha, lepas tu minum air, antara meal tu minum air kosong. Ha, air kosong bon mineral eh. 7 gelas, 8 gelas sehari cukup lah. 6 gelas ke 7 ke 8 gelas pun dah cukup eh. Insya-Allah eh. So, begitu eh. Ha, Alhamdulillah, masya-Allah. Memang very Oh, perbezaan. Gula saya 5.2, 5.4 cantik eh? Ha. Eh? So walaupun makan minyak RBD ha, Sebelum ni saya tekankan minyak RBD kan ha. Sebelum tu minyak tu eh? Majorin, shortening semua Lepas tu minyak RBD uh, Makanan bergoreng Lepas tu minyak RBD juga eh? Kita cuba kurangkan, minimalkan Tapi bila kita amal makanan organik bebas glyphosate Kita makan minyak RBD Sikit-sikit lah -sikit, tak apa. Tidak jadi uh, masalah pada sel kita. Sebab sel kita boleh overcome, boleh sebab kita ambil makanan whole food jadi kaya micronutrient, dia boleh uh, metabolize eh, minyak RBD yang kita makan. Tapi sikit-sikit, uh, jangan makan banyak pula. Uh, eh. Minyak RBD ni tak ada zat, eh, tak ada micronutrient. Kalau banyak pun dia macam dilute micronutrient dalam badan kita. Dan efek jugalah metabolisme kita dan sebenarnya minyak RBD ni dia ada efek dia uh, ada satu orang dia kata selepas dia amal bebas diet uh, minyak RBD uh, minyak RBD faham eh minyak yang uh, tak ada zat mikronutrien semua jenis minyak RBD minyak masak lah cooking oil semua minyak RBD minyak bukan minyak RBD ialah minyak Zaitun Asar minyak kelapa dara minyak bijan yang cool press uh, butter yang butter memang lah gar RBD kan butter yang betul-betul pure punya bersusu tu ghee tu semua yang kaya micronutrient. Ha, itu saja eh yang bukan minyak RBD. Lain minyak RBD ya diproses dengan uh, chemical refining ataupun bukan dengan uh, ataupun physical refining, kemudian bleaching, uh, bleaching physical atau chemical, lepas tu deodorize dengan suhu yang tinggi. Ah uh, 100 ataupun 170 60 dengan uh, bantuan vacuum. Uh, ini semua akan uh, menyebabkan uh, minyak asid lemak yang kita makan daripada minyak albedo itu tak dapat digunakan oleh tubuh kita uh, dengan sempurna lah. Alright. So, begitu eh. Uh, begitu. So, insyaAllah uh, cubalah amal makanan-makanan organik step by step lah bukan semua eh. Mulakan dengan tepung gandum eh. Tepung gandum oat dan gula perang. Molasses ke eh. Mulakan dengan ni dulu eh. InsyaAllah eh dan sikit-sikit roti dan biskut nanti. Ha ni kan kita akan rasa dia punya manfaat eh. Badan kita lah tak letih. Ha dan tidur pun sekejap, pendek dan kita punya alertness. Ha serotonin level kita tinggi, kita alertness dia. Masa kita buat aktiviti kita akan alert, kita tak mengantuk, tak mamai, tak letih. Eh. Ha otak kita berfungsi aktif, fizikal kita pun berfungsi aktif, otot-otot semua kan ha, begitu so ha, cubalah Ahmad eh makanan organik insyaallah eh jadi ha, kunci kepada kesihatan dan tenaga tubuh kita eh banyak lagi lah ada punya efek lain saya tak tak boleh nak cerita eh macam-macam efek dia eh dan fungsi uh, tenaga uh, physical man, bukan setakat physical mental dan juga fungsi apa ni intimacy maksudnya hubungan uh, intimate kita dengan isteri lah maknanya sexual uh, ni pun dia optimum kan uh, tak payah nak makan herba-herba eh. dia optimum sendiri automatic dia optimum yelah metabolisma dah uh, optimize sel-sel optimize fungsi metabolisma hormon semua seimbang semua kan sistem pahalaman then kita punya fungsi yang tu pun dia akan Uh, berjalan dengan baik eh? Uh, jadi tak adalah sekarang ni masalah eh? uh, orang apa ni uh, orang lelaki lah erectile dysfunction kan eh? di Malaysia tak sebab saya statistik 70% ke lah, 80% uh, macam itulah ah uh, ni punca daripada makanan eh makanan yang banyak racun dan minyak jahat ya eh? insyaallah semoga bermanfaat insyaallah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh